Hai murid-murid, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini murid-murid bersama lagi dengan Cikgu Nor dalam kelas Bahasa Melayu Tahun 1. Tajuk kita pada hari ini ialah Di Pejabat Pos. Tata bahasa yang akan kita belajar pada hari ini ialah imbuhan awalan dan akhiran. Mari kita lihat objektif pembelajaran. Di akhir pembelajaran, murid dapat murid dapat mengenal imbuhan awalan dan akhiran. Yang kedua, murid dapat menggunakan imbuhan awalan dan akhiran dengan betul. Baiklah murid-murid, mari kita kenali imbuhan awalan. Imbuhan awalan ialah imbuhan yang diletakkan pada awal kata dasar. Imbuhan awalan diletakkan di hadapan kata dasar. Contoh imbuhan awalan ialah me, men, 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 dan ber. Okey, sekarang kita hendak melihat contoh-contoh kata berimbuhan awalan. Okey, jadi di sini mari kita lengkapkan perkataan ini dengan imbuhan awalan yang sesuai. Okey, di sini cikgu berikan kata dasar. Kata dasar ialah perkataan yang tidak ada apa-apa imbuhan sama ada di depan ataupun di belakang. Kata dasar ini berdiri dengan sendirinya. Dia tak ada imbuhan di depan dan imbuhan di belakang. Jadi sekarang kita nak letakkan imbuhan awalan ni di hadapan kata dasar ini. Okey, kita lihat yang pertama, kata dasar lawat. Okey, kata dasar lawat, kita nak letak imbuhan dekat depan, kita letak imbuhan me. Imbuhan me. Dan kata berimbuhan awalan yang terhasil ialah melawat. Melawat. Melawat tu maksudnya kita pergi melihat sesuatu lah, melihat orang ke, melihat sesuatu tempat ke, kita panggil melawat. Okey, kata dasar yang kedua, bayar. Okey, kita akan letak imbuhan mem. M-E-M, mem. Ia akan menjadi membayar. Membayar. Okey, kita beli sesuatu, kemudian kita membayar barang yang kita beli itu dengan duit. Membayar. Okey, kata dasar yang ketiga, hantar. Okey, kita letakkan imbuhan meng. M-E-N-G, meng. Ia akan menjadi menghantar. Menghantar. Okey, kata dasar yang keempat, jual. Okey, kita letak imbuhan men. M-E-N, men. Ia akan menjadi menjual. Menjual. Okey, seterusnya, kata dasar buang. Okey, kita letak mem. Imbuhan mem. Ia akan menjadi membuang. Membuang. Seterusnya, mari kita lihat imbuhan akhiran. Okey, kita lihat imbuhan akhiran. Imbuhan akhiran ialah imbuhan yang diletakkan pada akhir kata dasar. Di belakang kata dasar. Imbuhan akhiran ini kita letak di belakang kata dasar. Okey, imbuhan akhiran. Contohnya, an. A-N, an. K-A-N, kan. I-E. Ini merupakan imbuhan akhiran. Okey, bagi murid tahun 1, kita akan belajar imbuhan akhiran an dan kan. Okey, aktiviti seterusnya, mari kita lengkapkan perkataan ini dengan imbuhan akhiran yang sesuai. Okey, sama juga di sini cikgu berikan kata dasar. Ada 4 kata dasar di sini. Jadi kita akan masukkan, kita akan tambah imbuhan akhiran di belakang kata dasar ini. Kemudian kita akan lihat kata berimbuhan
yang terhasil daripada cantuman, kata dasar dan imbuhan akhiran. Okey, kata dasar makan. Kita letakkan imbuhan akhiran an akan menjadi makanan. Makanan. Okey, kata dasar tanam, kita letakkan imbuhan akhiran an. Kata berimbuhan yang terhasil ialah tanaman. Tanaman. Okey, kata dasar bayar, kita letak imbuhan kan. Ia akan menjadi bayarkan. Bayarkan. Dan yang terakhir, kata dasar pakai, kita letak imbuhan kan. Ia akan menjadi pakaikan. Pakaikan. Okey, jadi ingat imbuhan akhiran kita letak di akhir kata dasar, di belakang kata kata dasar. Okey, baiklah murid-murid, sila buka buku teks Bahasa Melayu muka surat 141. Okey, kita akan mengenal pasti perkataan berimbuhan awalan dan akhiran dalam cerita yang bertajuk Di Pejabat Pos. Baiklah murid-murid, mari kita baca cerita ini bersama-sama. Okey, tajuk cerita ini ialah Di Pejabat Pos. Hardik mengikut ayahnya ke pejabat pos. Hardik yang berbaju kuning ini. Okey, yang berbaju kuning ini ialah Hardik. Ayahnya ada urusan di situ. Dia perlu membayar bil telefon, elektrik dan air. Ketika di pejabat pos, ketika di pejabat pos, apa yang mereka lakukan? Okey, yang pertama, mengambil nombor giliran. Nampak tak tu, ayah Hardik menekan mesin nombor tu untuk mengambil nombor giliran. Okey, yang kedua, mencari tempat duduk. Giliran, setelah ambil nombor giliran, mereka mencari tempat duduk. Seterusnya, yang ketiga, membilang jumlah wang. Ayah Hardik membilang jumlah wang. Takut-takut tak cukup duit, kan? Tak cukup wang yang dibawa untuk membayar bil. Jadi, ayah Hardik membilang jumlah wang. Okey, dan yang keempat, berbual-bual. Ayah Hardik berbual-bual bersama dengan seorang lelaki yang duduk di sebelahnya. Berbual-bual. Okey, kemudian kita sambung. Ayah Hardik dapat membuat bayaran dengan cepatnya. Dia berpuas hati dengan layanan yang diberikan oleh pekerja di situ. Okey. Baiklah murid-murid, mari kita mengenal pasti perkataan yang mempunyai imbuhan awalan dan imbuhan akhiran yang terdapat dalam cerita ini. Cikgu akan tandakan perkataan yang mempunyai imbuhan awalan dengan bulatan yang berwarna merah dan perkataan yang mempunyai imbuhan akhiran cikgu akan tandakan dengan bulatan yang berwarna biru. Okey, jadi dapatkah murid-murid mengenal pasti perkataan yang mempunyai imbuhan awalan dan imbuhan akhiran? Mari kita lihat bersama-sama. Imbuhan awalan, membayar, mengambil, mencari. Imbuhan awalan mestilah berada di awal kata dasar. Kemudian kita nak lihat perkataan yang mempunyai imbuhan akhiran. Okey, urusan, giliran. Okey. Kita lihat pula gambar yang ketiga dan gambar yang keempat. Seterusnya penutup. Okey. Imbuhan awalan, perkataan yang mempunyai imbuhan awalan iaitu membilang, berbual-bual, membuat dan berpuas hati.
perimbuhan awalan mesti berada di hadapan kata dasar. Kemudian imbuhan akhiran pula bayaran layanan. Okey, jadi sekarang cikgu nak murid-murid catatkan, okey, senaraikan perkataan berimbuhan awalan dan perkataan berimbuhan akhiran yang terdapat dalam cerita tadi. Okey, seperti ini. Ini ialah imbuhan awalan, kata berimbuhan awalan ataupun perkataan yang mempunyai imbuhan awalan. Dan ini pula merupakan perkataan yang mempunyai imbuhan akhiran yang terdapat dalam cerita yang telah kita baca sebentar tadi. Jadi cikgu nak murid-murid catatkan, tuliskan, okey, dalam buku tulis bahasa Melayu supaya murid-murid cepat ingat. Okey, baiklah murid-murid, sebelum cikgu akhiri video pembelajaran ini, cikgu nak beri sedikit latihan pengukuhan kepada murid-murid. Okey, latihan lengkapkan ayat dengan perkataan berimbuhan awalan dan akhiran yang sesuai. Okey, di sini cikgu berikan kepada murid-murid pilihan jawapan, iaitu perkataan yang mempunyai imbuhan awalan dan akhiran. Okey, kemudian apa yang perlu murid-murid buat ialah murid-murid perlu menulis ayat ini di dalam buku tulis bahasa Melayu. Kemudian murid-murid lengkapkan tempat kosong pada ayat ini dengan pilihan jawapan yang diberikan. Okey, tak banyak pun, hanya 4 soalan. Okey, setelah siap, murid-murid boleh serahkan latihan ini kepada guru bahasa Melayu murid-murid semua. Okey, murid-murid dah siap latihan kan? Okey, maka berakhirlah kelas kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid boleh menulis perkataan perimbuhan awalan dan akhiran dengan betul. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Bye.